Tapi dia dah tanya-tanya tu, rasa macam kena eh. Kena kau mana makcik? Hai, assalamualaikum. Hari ini kita akan buat rawatan di hospital district. Kita ada visiting klinik. Lupa pula bawa. Sampai hospital, tamperin dulu. Naik tangga. Tak nafas. Hai. So hari ni saya akan pergi visiting klinik. Visiting klinik di salah sebuah hospital district. Tadi kita baru habis MPO, morning passover. Pergi kerja, tamprin, lepas tamprin pergi MPO, morning passover. Sekarang saya nak pergi ke hospital district, hospital Jengke untuk klinik. Sambil-sambil jalan, nanti mungkin boleh saya cerita pasal apa yang saya buat. Apa yang kita orang bincangkan dekat MPO tadi, morning passover. Jom follow. Waktu MPO adalah waktu bila kita, department saya lah, Jabatan Pembedaan, kita bincang kes-kes yang baru masuk semalam. Daripada pagi, kes-kes yang masuk sampai malam, tengah-tengah malam, semua sekali lah kita bincang. And then kita decide apa plan untuk treatment dia. Nak kena buat operation ke, ataupun patient tu baru masuk untuk simple operation, dah buat operation, apa finding daripada operation yang kita buat. Rasa macam nak beli sesuatu lah. Kita pergi beli kuih dulu lah. Beli kuih, sarapan sikit. Dalam perjalanan kita sarapan ya, nak. Pergi pakai mask. Dalam kereta tak payah pakai mask. Tak ada orang pun. Kuih sikit dalam perjalanan, kita tak ada ngantuk. So, kalau cakap dalam video ni tak ngantuk juga kot. Saya beli kuih dekat kedai yang panggil saya cikgu tu. Hari ni makcik wife dia kot yang jaga kaunter. Dia tak cakap apa-apa lah. Tapi dia dah tanya-tanya tu, rasa macam kena eh. Kena kat mana makcik? Makcik tekan dia YouTube juga. Aduh, mana nak sangkut air ni? Siapa ada idea nak sangkut kat mana? Banyak sangat nak tumpah. Jom sambung perjalanan. Perjalanan ini okey, sambung balik cerita tadi. Saya lepas tamprin tu saya pergi MPO, morning passover. Morning passover ni, di samping kita cerita pasal kes-kes baru yang baru masuk, kita discuss jugalah kes-kes yang susah kan. Kes-kes yang dah baru datang ke kecemasan, di red zone, apa kes-kes yang perlukan operasi segera dan sebagainya. Samping itu, kita juga bincang
perbincangan selepas daripada MPO tu adalah perbincangan akademik. Hari ni kita cerita pasal Anatomy of Heart. Kawan saya, Dr. Kiran, dia explain pasal Anatomy of Heart. Dua hari lepas saya explain pasal Anatomy of Thorax. So, saya nak ceritalah apa yang saya ingat daripada apa yang dia explain tadi kan. Kita revise balik. Di samping tu, korang-korang semua boleh belajar juga anatomi. Anatomy of Heart. Jantung kita, dia berada di tengah-tengah antara paru-paru kiri dan paru-paru kanan. So, dia berada di mediastinum. Mediastinum ni adalah term untuk kawasan di tengah-tengah paru-paru tu lah. Di antara paru-paru tu, mediastinum ada superior mediastinum, inferior mediastinum. Superior tu atas, inferior tu bawah. Kemudian ada anterior, depan mediastinum depan, posterior, belakang mediastinum, dan middle mediastinum. So heart ni dalam middle mediastinum. Dia ada selaput yang dia cover, namanya pericardium. Okay, basically kita cerita anatomy untuk orang awam. Jantung ni dia ada 4 ruangan. Okay, dia dibahagikan kepada kanan dan kiri. Kanan ni adalah bahagian jantung yang mengandungi darah yang tak ada oksigen. Sebelah kiri pula adalah bahagian jantung yang mempunyai darah yang ada oksigen. Okay, macam mana boleh jadi macam tu? Darah-darah yang daripada badan kita, okay, jantung kita pump, darah pergi ke seluruh badan. Okay, darah nak balik-balik pada jantung daripada bahagian atas, bahagian bawah, dia pergi ke superior dan inferior vena cava tu, masuk ke jantung. Bila masuk ke jantung, fungsi jantung, dia ada 4 chamber tadi. Chamber yang pertama, dia tolak ke chamber yang kedua. Chamber yang kedua, dia pump untuk tolak keluar. So, daripada jantung tu, daripada ventricle, dia pump, dia pergi ke pulmonary artery. Pulmonary artery ni adalah cabang daripada jantung yang supply ke paru-paru. So, bila darah dah masuk paru-paru, paru-paru fungsi dia adalah untuk mengoksigenkan darah tu. Sebab paru-paru dapat oksigen, yang merokok tu berhenti merokok. Oksigen daripada paru-paru tu banyak, dia pergi ke darah yang mengalir circulation tu. Darah-darah yang ada oksigen ni balik-balik pada jantung. Bila balik pada jantung, dia pergi ke jantung sebelah kiri. Daripada jantung tu sendiri, dia pump keluar untuk supply seluruh badan ke aorta. Aorta tu ada banyak cabang. Cabang-cabang-cabang tu untuk supply seluruh bahagian badan kita. Itu sebab pentingnya jantung kita ni. Sebab dia sentiasa pump, sentiasa berjalan. Allah dah ciptakan jantung ni untuk tak berhenti. Kalau jantung berehat, habis korang. Okey, itu jantung kita yang supply ke seluruh tubuh. Tapi ada sistem lain, ada satu sistem kecil yang supply jantung pula. Okey, makan dulu. Jemput makan. Makan kuih. Jantung kita supply darah ke seluruh tubuh. Tapi ada bahagian kecil daripada jantung, dia ada sistem circulation, sistem peredaran darah yang tersendiri, yang fungsi dia untuk supply jantung pula. Maksudnya badan, tangan kita, kepala, otak, badan, kaki, semua ada supply darah, saluran darah daripada jantung. Jantung pump ke supply. So, kalau ada yang tersumbat mana-mana, kalau ke kepala, stroke. Kalau tangan, boleh biru-biru tersumbat. Kalau kaki, mungkin boleh macam ada sumbatan pada saluran darah kaki tu, kaki boleh mati. Boleh biru dan mati. Kalau ada saluran darah yang supply jantung, kalau dia tersumbat, jantung akan dapat bahagian, ada certain otot jantung yang akan mati. Itu yang jadi cardiac attack. Dia jadi, kita panggil myocardial infarction. Myocardial infarction ni adalah serangan jantung sebab saluran darah dekat jantung yang tersumbat. Okey, apa saluran darah pada jantung ni? Dia ada right coronary artery, left coronary artery. Pada aorta tu, aorta ni saluran darah paling besar yang keluar daripada jantung. Jantung dah ada, ni darah yang dah ada oksigen ni.
dia nak pump ke seluruh badan, tapi dia ada satu sistem lagi dia supply, iaitu sistem coronary. Dia pergi ke right coronary and the left coronary. Left coronary ada descending coronary artery, and then ada circumflex. Kalau right side, right coronary artery. Left side ada anterior descending. Descending tu turun, dia pergi salurkan darah kepada otot jantung bahagian depan. And circumflex ni dia melilit ke jantung bahagian belah kiri tu, untuk sebelah jantung punya otot sebelah kiri. Kemudian anterior descending. Dan daripada jantung tu sendiri, daripada coronary artery system ni pun, dia akan pergi ke vein. Maksudnya bila dia dah supply tu, dia dah tak ada oksigen lah. Maksudnya dia dah bagi oksigen kat orang, bagi kat oksigen kat otot-otot tu, dia dah jadi deoxygenated blood. Bila deoxygenated blood, dia akan pergi ke vein. Dia ada coronary sinus. So coronary sinus ni dia drain, dia ambil semua darah-darah deoxygenated blood ni untuk dihantar ke right atrium. Right atrium ni tempat darah yang tak ada oksigen tadi lah, untuk dia pump masuk ke jantung balik. Jantung akan pump ke paru-paru untuk dapatkan oksigen balik daripada paru-paru, and then baru disupply ke sebelah kiri balik. Begitulah circulationnya. Okay. Kalau saluran-saluran darah kecil yang supply jantung, supply otot-otot jantung ni tersumbat, itu yang kena buat angiogram. Ada berapa, 2 vessel disease, 3 vessel disease, saluran-saluran darah tu tersumbat, itu yang akan kita buat angiogram, buat plastik ataupun buat bypass. So lepas ni saya nak ke hospital district ni untuk training. Tak tahulah ada berapa banyak patient lah kita kena jumpa hari ni. Nanti lepas ni kita sambung lagi. Jangan lupa subscribe, share and like video ni. Bye bye.